serulah nama Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Kamu seru nama tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan keluarkan kamu daripada kesulitan kepada suatu bentuk kelapangan. Dalam sahih bagi Al-Imam Al-Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang zikir dan orang-orang yang sentiasa berzikir. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, masalul ladzi yazkuru rabbahu wa masalul ladzi la yazkuru rabbahu wa masalul hayyi wal mayyit. Dalam hadis sahih Bukhari, Nabi menyatakan perumpamaan orang-orang yang berzikir kepada Tuhannya dan orang yang tidak mengingati Tuhannya, yakni tidak menyebut nama Tuhannya, seperti orang yang hidup dan orang yang mati. Ini perumpamaan untuk sama-sama kita suburkan jiwa dan hidupkan hati kita. Kalau kita nak hati kita hidup, maka banyakkanlah berzikir kepada Allah, banyakkan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha, kata Allah. Bagi Allah Subhanahu wa taala itu nama-nama yang baik, maka tuturkanlah, sebutlah nama-nama Allah yang baik itu, dan jadikan nama-nama Allah yang baik itu sebagai bentuk seruan kita untuk memanjatkan doa kita di sisinya. Quran jelas menyatakan kepada kita yang perlu untuk kita tuturkan, untuk kita banyakkan dan sebutkan ialah asmaul husna, nama-namanya yang baik. Fad'uhu biha, kata Allah. Serulah kami, kata Allah Subhanahu wa taala. Allah memerintahkan kepada kita, fad'uhu biha, serulah kami dengan melalui nama-nama yang baik bagi kami ini, kata Allah. Tuan-tuan faham apa yang ada, yang terlintas, yang tersirat dalam hati saya? Allah menyatakan kepada kita untuk kita seru namanya dan sebut namanya. Tapi seperti biasa akan ada orang yang datang untuk mengajarkan kepada kita, kalau kita kesulitan macam ni dan macam ni, serulah nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Datang satu bentuk aliran tarikat Syadziliyah pula mengatakan, kalau berasa kesulitan, serulah nama Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Kamu seru nama tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan keluarkan kamu daripada kesulitan kepada suatu bentuk kelapangan. Nampaklah? Ini juga pernah kita ceritakan dalam kuliah kita sebelum ni. Nabi menyatakan selepas salat, selepas bagi salam, kata astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungkin tuan-tuan kata, lah tadi sebut dah, sebut pula. Tak buat macam mana Ustaz? Tak buat macam mana? Benda tu lagi mana duk terngiang di telinga kita lepas kita bagi salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ada lagi di kalangan ibu ayah kita, daripada kalangan bapak-bapak kita, duk di sebelah kata alhamdulillah. Kita berasa sedih, tuan-tuan. Kita sedih, sedih yang amat sangat. Sebab apa? Sebab itu juga merupakan sebahagian daripada perkara yang dinasihatkan oleh agamawan, untuk kita jangan ikut Nabi kata astaghfirullah, tapi sebutlah alhamdulillah, kerana kita perlu mensyukuri Allah terlebih dahulu, kerana Allah yang menggerakkan kita untuk dapat solat. Berapa ramai di kalangan saudara-saudara kita yang masih belum solat, kita dapat solat, menuju ke masjid baik, dapat pakaian menutup aurat dengan baik, maka apa lagi perkataan yang lebih utama untuk kita sebut selepas daripada solat, melainkan alhamdulillah. Semua dengar, akhirnya tinggal yang Nabi SAW ajak dekat para sahabat tadi,
yang Nabi tinggalkan wasiat dalam hadis yang sahih, yang Nabi itu tidak berbicara dengan hawa nafsu, tapi berbicara dengan in huwa illa wahyun yuha. Semua yang Nabi sebut itu datang terus daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiba-tiba kita kata astaghfirullah, sat lagi, sat nak kata dulu alhamdulillah. Kita terbodoh, kita terbelit dengan belitan syaitan untuk suruh kita kata alhamdulillah. Bahkan ada yang kita dengar bukan sekali, ada yang 2 kali, ada yang 3 kali, menunjukkan dia memang menghayati sungguh-sungguh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Habis baru astaghfirullahalazim. Nampak tak tuan-tuan? Kita terbelit. Kita terbelit dengan suatu bentuk permainan yang dimainkan oleh syaitan. Kita berasa kita buat satu benda yang betul, tapi yakinlah tuan-tuan, itu belitan iblis, talbis iblis. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah ada karang satu kitab bernama Talbis Iblis, yang dalam tu iblis memainkan peranan dalam bentuk menganjurkan kepada suatu perkara-perkara yang dianggap baik di dalam agama, dan ia bukan daripada suatu sunnah yang diajarkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk orang-orang yang hebat macam tuan-tuan yang ada di hadapan mata saya ni, untuk ayah-ayah, ibu-ibu yang hebat yang ada, yang boleh duduk dengar kuliah ni, iblis takkan datang untuk ajak tuan-tuan pergi berjudi. Yakinlah tuan-tuan, iblis takkan bisik kat haji, jom esok kita pergi tikar nombor ekor, tobat. Iblis kata nak pergi ajak dia tikar nombor ekor buat apa? Ni orang yang memang melakukan kebaikan. Dia takkan ajak haji pergi dengar konsert Wing ke apa ke, ada. Tapi orang-orang yang baik seperti tuan-tuan akan dirosakkan dalam amalan. Tuan-tuan takkan dirosakkan dengan tikar mekok. Tuan-tuan takkan dirosakkan dengan perempuan. Tuan-tuan takkan dirosakkan dengan judi. Tuan-tuan takkan dirosakkan dengan pakat petang lepas asar sembang dengan member. Ada benda tak kena dalam urusan tanah lah sekian-sekian, jom kita pergi cari bomoh siang di Kubang 3. Tuan-tuan takkan dirosakkan dengan hal tersebut. Sebab iblis dan syaitan tu dia tahu tuan-tuan ada keimanan yang kuat, takkan melakukan perkara-perkara yang jelas haram di sisi syarak, tapi dia mai bisik satu bentuk amalan yang akan menyebabkan tuan-tuan berasa senang dengan dia, dan amalan tersebut menyalahi perbuatan yang datang daripada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.